So kalau korang semua ingat tahun lepas aku ada buat satu video pasal Op Israel, which is hacker daripada Malaysia lawan dengan hacker daripada Israel tau. Tapi sebenarnya benda tu kisah lama, kisah 2013, kisah 2014. Tapi hari ni aku nak cerita pasal Ops lain yang tapi hacker Malaysia lawan Israel juga. Untuk Ops yang aku nak ceritakan hari ni adalah Ops Bedil. Aku rasa aku tak perlu nak cerita panjang kot Ops Bedil ni apa. Macam korang tahu, Op Israel ni diorang buat sebagai satu tanda protes tau ke atas orang-orang yang dekat Israel. Sebab apa? Yelah, sebab diorang dah macam buat itu ni dekat Palestin kan. Untuk Ops Bedil ni pun sama juga, dia orang buat macam satu kempen sebagai tanda protes untuk bantai Israel. Tapi untuk kali ni yang menyeronokkan ataupun yang memang membanggakan aku sebab hacker daripada Malaysia yang initiate untuk Ops kali ni. So untuk hacker Malaysia yang memulakan peperangan antara Malaysia dengan Israel, kita panggil perang cyber lah, adalah Dragon Force Malaysia and Anon Ghost Malaysia. So untuk serangan awal daripada Dragon Force Malaysia and Anon Ghost Malaysia ni, dia orang buat satu serangan lah, which is defacement. So dia orang deface lebih kurang 300 ke 400 buah website yang ada dekat Israel tu. Aku rasa dia orang deface dalam 300 ke 400 tu sebagai tanda macam ketuk pintu orang Israel. Hello, kami nak datang, kami nak masuk kejap. Sebenarnya Ops Bedil ni dia bukannya hacker daripada Malaysia je yang join tau. Tapi dia dapat juga support daripada hacker-hacker luar negara. Contoh paling rapat lah memang Indonesia. Indonesia memang lebih kurang 10 ke 20 buah crew ataupun team hacker daripada Indonesia memang support and join Ops Bedil kali ni. So kepada korang yang tak tahu, untuk Ops Bedil dia orang ada buat 3 fasa tau. Fasa 1.0, 2.0 dengan 3.0. So dekat dalam 1.0 ni, diorang lebihkan kepada defacement. Maksudnya macam diorang deface 300 website. Lepas tu ada satu kumpulan hacker daripada Malaysia yang kita panggil TD Dimension. Diorang hack lebih kurang 100 ke 200 buah website. Tapi itu baru je daripada hacker daripada Malaysia tau. Kalau campur dengan hacker daripada luar negara, contoh dia macam Indonesia, diorang memang ganas gila. Memang aku suka gila tengok hacker Indonesia waktu tu. Lepas tu hacker-hacker daripada negara lain pun attack juga Israel memang kau-kau punya. Memang berpuluh ribu website hancur lah waktu tu. Kalau Ops Bedil 1.0, dia orang lebihkan kepada defacement. Untuk Ops Bedil 2.0 ni, ini memang Ops Bedil yang paling ganas lah. Sebab apa? Sebab Dragon Force Malaysia, dia orang masuk banyak gila news-news luar negara. Contoh dia J-Post, Palestine of Time ke apa benda semua memang masuk. Sebab apa? Sebab dia orang berjaya leak lebih kurang 250 data-data student yang ada dekat Israel. Dekat Israel ada satu organisasi ni, nama dia Redware. Korang boleh pergi Google. Redware ni merupakan satu macam organisasi cybersecurity yang ada dekat Israel. Dia orang ada buat satu macam artikel panjang tau yang dia orang mengupas, okey, Dragon Force Malaysia ni dia orang buat apa? Lepas tu Ops Bedil ni apa? Lepas tu defacement-defacement yang dia orang buat, dia orang keluarkan message-message apa? Lepas tu DDoS attack, diorang pakai tool apa? Maksud aku macam Dragon Force pakai tool apa? Semua Redware ni dia kupas sedikit demi sedikit tau. Disebabkan Redware ni merupakan satu entiti yang dikenali ramai, aku rasa bila diorang kupas pasal Ops Bedil, lagi-lagi diorang kupas pasal Dragon Force Malaysia. So kesimpulan yang aku boleh buat, aku rasa Dragon Force Malaysia diorang dah sampai, dah boleh jadi hacker international kot.